Selama 3 purnama, 5 perkara kau harus cari. Okay, macam mana nak kena keluar daripada lubang ni? Inilah, tolong mesin aku ni. Ah, kau ni macam-macam lah. Tolong! Tolong! Suara siapa pula ni? Dia dekat bawah ni, kat dalam lubang. Lubang? Kat bawah, kat bawah! Awak! Tolong, tolong saya! Toya! Toyo
Eh, Jan. Kau jangan duduk situ. Kenapa? Kau tahu tak ni malam Jumaat? Tahu. Kau tak pernah nak cerita pasal tempat ni? Tak pernah. Tempat ni semua sebenarnya nak cakap kau. Berhantu tau. Ish! Ish, dia tak boleh ni. Sebelum dia orang buat ni dulu. Inilah bukan kubur tau. Kubur apa tu? Betul. Kat sinilah orang cakap dia orang letak jin tanah. Kubur betul? Betul lah. Apalah tak betul. Ada dua orang budak hilang kat sini. Macam mana dia orang boleh hilang? Dia orang main skateboard lah. Dua orang tu main skateboard. Kat kawah yang ujung tu. Yang dalam tu. Dia orang turun kawah tu. Turun dalam. Yang paling ujung tu. Lepas tu hilang macam tu je. Sebab tu aku cakap dengan kau. Bunian jin tanah ni bukan benda main-main. Kalau engkau duduk kat bawah ni. Saya silap engkau pun hilang juga. Penakutlah kau ni. Tak badan besar. Kau percaya cerita jin tanah tu? Ayolah, besar-besar macam ni penakut. Tolong! Woi! Tolong, saya kat bawah ni. Kat dalam lubang ni. Tolong! Kau pergi cek. Kau pergi cek. Pergilah cek. Tengok apa benda tu. Tolong! Tolong! Tolong kat bawah ni. Tolong! Cuba pergi. Tolong! Pedih! Eh, kau tengok! Bos! Bos! Tunggu aku! Nak try lagi tu. Nak try front sideboard eh? Percubaan kali ketiga. Dekat Malaysia ni, tak ada siapa berani buat. Kecuali Pak Din. Ya. Percubaan ketiga eh? Lalu percubaan pertama macam mana? Percubaan pertama tu tak jadi. Sebab... Eh, saya dah kata jangan main kat sini kan? Awak degil dah. Tak ada sikit. Bukan saya makan. Bukan saya bang. Tu, skate park sana yang besar. Habis tu percubaan kedua? Percubaan kedua? Ni lah. Masa tu, semua okey lah. Pak Gad tak ada, cuaca cantik, angin speed. Dia pun naik atas rail. Lepas tu? Masa dia nak land tu. Okay, I'm sorry, okay, guys. Okay, okay. Ni percubaan ketiga. Tolonglah jangan malukan aku. Jom. Ya.
Wak, jangan lari, Wak! Wak! Kau ni siapa? Kau ni apa? Kau alien eh? Kau datang dari planet mana? Dari semalam lagi orang ingat saya ni alien. Saya bukan alien. Saya cuma terjatuh je kat dalam lubang ni. Awak tuyul? Bukan. Bukan tuyul. Saya ni macam awak. Cuma saya kecil je. Tolonglah saya. Tak ada orang lain ke? Saya cuba cari orang lain. Kenapa? Saya sejuk. Saya takut. Alamak, tak ada orang lain ke nak tolong aku. Awak janganlah nangis. Saya tak boleh kalau orang menangis. Lagi-lagi perempuan. Okey, fine. Awak masuk dalam poket ni, eh? Nampak? Game ni kita dah tengok semalam. So, bola kan? Manchester United. Tak apalah, bah. Farid banyak kerja ni. Farid naik dululah. Farid, bagaimana tu game dah start ni? Come on. Apa kena dengan budak ni, Nanti dia ada umut lah tu. My greatest challenge is not what is happening right now. My greatest challenge is knocking Liverpool right off their perch. And you can pin that. Nasib baik orang tua tu dah letak jawatan. Yang cakap apa abang korang dengar lah? Yang kata nasib baik Moyes tu tak ada tandingan dengan idol abang. Betul! Moyes tak boleh harap langsung. Abang bengang betul dengan dia. Okay. Sekarang ni awak cerita kat saya dari mula sampai habis. Macam mana awak boleh jadi kecil macam ni? Saya haus dengan awak. Ada air tak? Lah, sorry. Ini tak ada juga. Kan awak tinggal dalam lubang tu, tak makan, tak minum. Nufa, tolong mak jap. Tolong apa? Tolonglah ni ha, mak dah masak. Dah siap hidang kita makan sama-sama. I'm blogging, mak, busy. Apa kena dengan orang rumah ni ya? Bila bola. Tu Hasni. Ni blogging-blogging apa? Adalah budak perasan diva ni, dia tak datang hari ni. So, budak diva yang mana? Kalau nampak cakap pun aku kenal. Tanya tak boleh? Adalah budak ni, dia perasan cun. Masam ni saya, Wak. Wak, saya nak mandi dulu boleh tak? Awak nak mandi? Tahan dah ni. Okey. Kejap . Ada orang gembira sebab dapat hadiah. Ada orang gembira sebab... Gol! Terima kasih. Gol! Yes! Sebab pasukan bola kesayangan berjaya memberi gol kemenangan.
No. Ada orang gembira sebab dapat membahagiakan pasangan masing-masing. Mandi lah dalam gayung ya. Awak bayangkan je ni macam swimming pool ke, jacuzzi ke, eh? Kenapa awak ni? Dalam sangat ke air ni? Ke awak tak boleh berenang? Awak nak pelampung ke? Life jacket? Mana saya nak mandi kalau awak ada kat sini? Okey, okey. Sorry, sorry. Nak ke mana? Sekejap lagi kita nak makan. Sabar, ya? Tak ada, Mak. Farid nak bawa masuk dalam bilik ni. Nak makan dalam bilik. Ha, banyak assignment. Apa? Kalau ia pun makanlah dulu. Nantilah, Mak. Eh, love you, Mak. Farid! Love you too. But, you dah pakai alamat tengok ni, yang harap belum boleh dipanggil TV. 1, 2, 3. Awak. Ni lah, saya dah bawa ni lah. Kita tengah mandi. Tutup mata, tutup mata. Sorry awak. Sorry. Ni lah, saya dah bawa awak kain ni. Awak buatlah lalap badan ke apa. Saya tunggu kat luar. Cepat sikit. Jap. Aduh. Alah, awak. Awak pakcik dah pakai baju apa nanti, awak? Baju saya kotor. Alhamdulillah, sedap betul yang masak malam ni. Nak tambah hati suami pandai ya. Rasa lejak. Mak, apa stop it. Gelilah. Alah, bila Naufah ada boyfriend ni, Tanta. Lebih dengan ada kot. Naufah, boyfriend tu. Pinggan bawa pergi dapur. Yes, darling. It's now or never. Come for me, time. Kiss me, my darling. Remind tonight, tomorrow, maybe too late. It's now or never. Hey, adik. Apa hal abang senyum-senyum ni? Tak ada apa-apa. Abang masuk dulu, eh. Selamat malam. Wak, dah ke belum? Kejap. Wak. Wak, ada baju lain tak, Wak? Taklah, tahan. Alah, sementara waktu je. Nanti baju awak dah bersih, awak tukarlah balik. Lagipun, cantik apa awak pakai baju kebaya macam ni. Awak, sorry lah ya. Ini je yang saya dapat ambil di dapur tadi. Lagipun saya bukan ada pilihan lain pun, kan? Ah, lupa saya nak perkenalkan diri. Saya Farid.
awak tak cerita kat saya lagi. Macam mana awak boleh jadi kecil macam ni? Awak ni siapa? Awak datang dari mana? Sebenarnya saya pun tak tahu siapa saya. Nama awak? Saya tak tahu nama saya. Rumah saya. Macam mana saya boleh jadi kecil kalau saya besar macam awak? Ataupun saya ni memang dilahirkan kecil macam ni. Tak tahulah awak, saya tak ingat langsung. Entah-entah. Awak memang makhluk asing. Ha. Awak datang dari planet... Planet kecil lah kot. Ha. Ataupun awak ni kartun. Macam dalam cerita Tambelina tu. Ha. Apa lagi awak ingat eh? Saya sedar-sedar je saya dah saiz macam ni kecil awak. Lepas tu ada anjing nak kejar saya. Saya lari lah. Lepas tu dia kejar saya. Saya jatuh dalam lubang. Lepas tu sakit. Lepas tu saya jatuh dalam lubang tu, saya terpaksa bermalam kat situ. Wah, sejuk sangat. Lepas tu ha, saya dengar suara. Lepas tu saya minta tolong. Lepas tu awak tahu tak, dia ingat saya ni jin apa lah awak. Lepas tu pagi tu saya bangun, saya nampak awak. Ha, awaklah jumpa saya. Awak jumpa saya, awak ingat saya ni alien. Tapi saya bukan alien kan? Saya dah cakap kawan saya bukan alien. Lepas tu awak datang, awak bawa saya dekat sini. Ha. Ha. Itu je lah. Susah juga yo kalau yang tu je awak ingat. Awak, saya nak pergi toilet. Tadi masa mandi kenapa tak alang-alang buat je sekali? Ah, dah sekarang baru nak rasa macam mana. Kan? Kecil ke besar ke sama je. Apa yang sama kecil ke? Perangai perempuan. Sini okey? Bolehlah. Awak keluar kejap boleh? Oh. Okey. Saya tunggu kat luar. Saya tunggu belakang pintu. Okey. Abang tak jadilah pula. Dia dah masuk balik. Tak senonoh betul lah dia ni. Ada abang kaki buli. Entah apa kena dengan dia. Apa tu? Tak ada. Tak apa. Malam ni awak tidur kat sini eh. Awak rehatlah. Awak pun penat kan? Esok kita cuba cari dari mana awak datang. Kita siasat siapa diri awak yang sebenarnya, okey? Manalah tahu kot-kot lah kita jumpa kapal angkasa ke ataupun kita jumpa bandar yang ada orang-orang kecil ke macam awak. Lepas tu kita cuba cari jalan macam mana nak buat awak jadi normal balik. Dah. Pergi tidur. Esok dah segar, baru kita fikir balik eh. Okey. Selamat malam, Koko. Koko? Yalah. Dah masa saya jumpa awak tu, awak berdiri sebelah Coco Licious. Jadi saya bagilah awak nama Coco.
Sementara kita nak tahu nama sebenar awak. Awak ni kan? Nasib baik saya dekat sebelah Kokolicious. Kalau saya dekat sebelah Tongkat Ali, takkanlah awak nak panggil saya Ali, kan? Dahlah. Tidurlah, Koko. Eh? Awak. Boleh tak kalau awak tak tutup lampu tu? Semalaman saya bergelap semalam. Okey. Dah. Tidur. Selamat malam. Hari ini. Apa saja yang dia makan hari ini. Koko. Kenapa awak tak tidur lagi? Saya terfikir. Macam mana saya boleh jadi kecil macam ni? Ya? Apa yang dah jadi? Koko, awak... Ya, Mak. Ni. Tengok, Mak bawa apa? Mak, tak apalah, Mak. Farid nak tidur dah ni. Alah, Farid makanlah sikit ni. Tengok Mak masak asam pedas. Farid suka, kan? Apalah, Mak. Farid dah kenyang dah. Tadi Farid ambil banyak makanan kat dapur tadi. Apa bilik ni? Banyak hapuk betul lah. Mak. Apa ni, Mak? Mak masak apa ni, Mak? Asam pedas. Sedap. Sedap ni, Mak. Itulah tak turun makan tadi. Makan sampai habis. Baik, Mak. Nanti Farid habiskan. Nanti pinggan ni Farid letak ke dapur, ya? Yalah. Makan, eh? Baik, Mak. Nanti Kang lapar pula tengah tidur. Sedapnya, Mak. Ya. Abang yang suka buli adik dia sebenarnya sayangkan adik dia tau. Ya ke? Memandai jelah. Dia memang dari dululah suka dengkikan saya. Okey, so siapa dia yang tak datang kelas tu? Dia selalu buli awak ke? Thank you.
Aku sumpah kau selama tiga purnama, lima perkara kau harus cari. Korban, kasih, jujur dan cinta. Kalau tidak, kau akan kekal kecil sampai kau mati. Eh, kenapa ni? Kenapa? Abang! Abang! Abang nampak tak? Ha? Patung Salman ni cuma bokeh! Mana baju dia, abang? Bokeh! Ah, ingatkan apa jadi? Ingatkan apa? Abang tahu tak anak patung Salman ni limited edition dibuat pada tahun 1971. Datang dia dah keluaran tu. Kalau ada buat dekat Indonesia sana. Abang tahu tak kalau ada jual dekat eBay berapa? RM1 je kot. $500! Jangan rupiah je kot, dek. Adik rasa ada orang pecah masuk rumah kita sebab dia tahu adik simpan patung Salman ni. Ini mesti kerja profesional. Adik nak bagi tahu mak dengan abang. Mak! Abang! Mak! Mak! Habis. Mak kita kena pecah masuk pencuri. Ha? Habis barang-barang MU abang semua pergi mana? No. Baju Salma hilang. Salma? Siapa Salma? Patung dia lah. Oh. Anak patung? No! Limited edition! 1971! Abah, kita kena buat report polis now! Ya, minta ayah sikit. Wait. No, wait. Apa kita kena buat report polis now! Nova, please duduk, relax, kita breakfast dulu. Come, join us. Fine. Duduk. Fine. You, I'm taking you. Come, follow. Eh, Nova. Korek, eh, takkan nak pakai baju tu? Tukarlah baju dulu. Eh, budak ni gila lah. Neighbors will be noisy. You just have to get on with your life. Put on the television and turn up the volume louder. He's got O'Shea in behind, and this is the clincher. Goal! 4-2, that's it. Manchester United have set a match. And it was some finish there from John O'Shea. Thank you.
Encik Bob ada tegar rupanya dia ni. Encik Scaraboy ni macam engineering rupanya. Dia tahanlah, Jin. Challenging course. Agaknya aku ni dulu student juga ke dah kerja. Banyak juga jalan atas meja ni. Dah, adik. Pergi cepat bawa report. Jadi awak fikir semua tu pencuri punya kerja? Memang betul sangatlah, cik. Dan saya rasa pencuri itu bukan sebarangan sebab dia ada teks, cik. Kalau ku hampa kau kan rasa jaga-jaga hati, jaga-jaga nanti. Kalau ku